Minta buka kamera. Ha? Cikgu Fatin minta tolong buka, minta tolong awak buka kamera eh. Nak tengok ni. Lama tak jumpa ni. Siapa-siapa nak buka kamera, boleh buka kamera ya. Okey, kita akan start dalam 3 minit lagi. Kita akan start dalam 3 minit lagi. Dengar. Oh, ya. Yeah. Okey, kalau dengar, tolong tulis dekat ruang chat tu. Dengar atau tak? Okey, bagus. Okey, 2 minit lagi. 2 minit lagi lebih kurang. 2 minit lagi, readykan kertas, pen, kalkulator. Kalau ada soalan boleh tanya, boleh unmute, tak ada masalah. Tadi yang nak buka mic ni. Lama tak jumpa ni. Ready dah. So kita start dalam masa 1 minit lagi. 1 minit lagi. Oh, tak dengar. Siapa ni? Nur Aisyah, tak dengar. Dia kena unmute dulu. Try unmute dulu. Saya tak dengar. Okey, so assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat berjumpa kembali. Jumpa macam tak jumpa pun ni. Okey, semua boleh dengar eh? Okey, now. Boleh dengar, sir. Okey, bagus, bagus, bagus. Semangat. Okey, so I would like to welcome all to another round of PDPR. PDPR tu pembelajaran dan pemudahcaraan dari rumah. Kita belajar dari rumah, online learning. Second round of online learning. Dan selamat masuk ke tahun 2021 lah. Welcome to 2021 and welcome to Form 3. Welcome to Form 3. So first saya akan start dengan memperkenalkan dulu cikgu-cikgu awak untuk Form 3 ni. In case dah lupa lah cikgu-cikgu tu yang mana. So basically, ni. This is the teachers of physics unit. Okay. Yang sebelah kiri tu siapa tu? Sebelah kiri tu. This is the teachers for physics unit. Sebelah kiri tu siapa tu? Sebelah kiri tu Cikgu Nozi. Sebelah Cikgu Nozi tu Cikgu Rahimi. Yang tengah pegang tu saya tu.
Cikgu Hafiz. Sebelah kanan saya tu, sebelah kiri saya lah ada bergambar tu adalah Cikgu Rosita dan hujung sekali tu adalah Cikgu Adin lah. Kau dah lama tak jumpa kan, tak ingat dah yang mana satu. So, I will be your Form 3 coordinator for this year. So, saya akan jadi penyelaras untuk tingkatan 3 tahun ni lah. Okay. Okay, now. So, first of all, what we are going to do is I'm going to introduce you to our Google Classroom. Siapa-siapa ada Google Classroom boleh buka, nanti saya akan bagi link dia ataupun dia punya kod dalam Google Classroom tu. So, I have created a Google Classroom for our lecture, for our class. So, nama, the name of our Google Classroom is Learn From Home Form 3 2021. So, kita dah ada material daripada week 1 sampai week 5. So, what I'm going to need you to do is to enroll into our Google Classroom. Okay. Saya akan bagi link untuk Google Classroom ni kat awak. Saya bagi link Google Classroom ni kat awak dalam kita punya group Telegram. Dan saya nak awak enroll dalam kelas kita tu. Ya, saya dah letakkan dalam group Telegram tu and I need you to enroll into our class. Sebab ada assignment sikit dalam group. Okay, boleh add memasukkan dalam Google Classroom tu. So, Google Classroom ni, dalam Google Classroom kita ni, kita ada material daripada week 1 sampai week 5. Week 1 sampai week 5. And after you have enrolled into our Google Classroom, I need you to go into introduction, classwork, introduction. And go to Embarrassment Tumpat Form 3 Survey. Go to Embarrassment Tumpat Form 3 Survey. Fill up the survey. Sekadar tulis nama, kelas and some other things lah dalam Google Form tu. Okay, so I'm going to give you about 3 minutes to fill up the survey and we are going to start our class. Kalau ada masalah boleh message dalam kita punya grup Telegram tu lah. Kalau ada masalah boleh message dalam grup Telegram tu. So just click on the link, enroll to our class, go to our first assignment which is to fill up the form. Lepas tu kita akan start class. It will start in about 3 minutes. Terus dapat kalau isi terus dapat lah. Di real time. Setakat ni we have something tadi. Sebab dia mungkin masuk. But the one that is responsive is here. Yes. Yes. Can also see the correlation. Yes. Dalam ni sekadar tulis dengan nama. Biasa-biasa ni. Nama. Ambition, hometown kat mana ni. Form 3, bagus, it's a good thing you do the introduction of the unit person. Hmm. Namun jumpa, takut lupa. Sebab form 3, dia mungkin nak lepas tu, kita tak dekat sini, berapa bulan tak? Selangor, Puchong, Sepang. Tanjung Malim pun ada. Lawyer. Oh, dua orang nak jadi lawyer. Isi.
jobs yang terhalang sebab dia perantaraan. Sebab semua yang robot dia buat. Dia boleh cari semua kan. Dia boleh tengok. Kalau nak bagi tahu orang betul salah, robot tu boleh buat sendiri algoritma dia buat. Sebab dia ada report case. Sekarang kan dia action tu dia ada banyak. Dia study case. Dia study lah case yang menang cuma. Semua tu dia akan jokes yang akan yang sedang hilang. Lain semua tak ada tangan. Lawyer dan tangan. Jadi career yang at-risk. At-risk betul. Kalau dia minat cakap pendek entertainment pula. Oh. Okay. We'll start in another 1 minute. Ada malam, tumpat berapa ramai, tumpat, 5 orang tumpat so far. Ada orang tak boleh masuk link. Ada orang tak boleh masuk link? Link Google Classroom. Dia jadi macam mana? Dan link tadi dia keluar class not found. Class not found. Okay, tak apa. Nanti saya bagi dia punya class code dalam group tu lah. Okay, dah. So now we are going to start with our class. Ready ya? Ready. Okay, now, so if you have entered our Google Classroom, okay, macam mana nak gunakan Google Classroom kita ni? So yang pertama, kalau awak nampak dekat bawah tu, we have stream, classwork and people. You go to classwork, dan saya dah susun dah daripada bawah ke atas, kita punya susunan lecture kita. Macam today, we have introduction, lepas tu kita akan belajar physical quantities. And next class, we are going to learn length and time dan seterusnya lah. Okay, now, cara nak gunakan Google Classroom kita ni pula, macam contoh today we are going to learn about physical quantities. So you go to week 1, physical quantities KSSM, just tap on that. Okay, so dalam ni, saya akan letak semua resource for this subtopic. Maknanya for today, yang pertama saya dah letak kat sini, textbook KSSM lah. So another thing that I'm going to put here is the recording of our lecture. So sebab kita start lambat hari ni dan saya faham awak ada kelas pukul 9.30 nanti. Dalam pukul 9.30 nanti awak boleh terus keluar. Saya akan teruskan lecture saya kalau lecture saya tak habis lagi. Dan awak keluar lah, tak ada masalah. Dan awak akan tengok balance of the lecture dalam ni. Sebab saya ada buat recording lecture untuk lecture kita lah. Okay. Dan insyaAllah saya akan upload juga lecture ni dalam di YouTube lah. InsyaAllah. So, senang nak tengok. Dan latihan-latihan pun saya akan letak dalam ni juga. Maknanya latihan untuk week 1 physical quantity saya akan letak dalam ni. Nota for physical quantity saya akan letak dalam ni. Video for physical quantity saya akan letak dalam ni. Okay. Now, so we are going to start with physical quantities. We are going to start with physical quantities. Physical quantities. So now, kita dah masuk form 3 ni. So what we are going to do is, yang pertama kita nak recap balik, what is physics? What is physics? Physics apa? What is physics? Physics apa? Physics ni actually is a discipline ataupun satu bidang that you learn about the surrounding art, the nature of your surrounding. We are going to study the study of nature of surrounding. Nature of surrounding. Maksudnya bila kata nature of surrounding tu, maksudnya kita nak tengok kenapa matahari tu panas. Bila malam jadi sejuk, kenapa sejuk. Bila simbah air jadi basah dan sebagainya. Benda-benda macam tu, nature of surrounding. Dan juga kita bukan sekadar nak observe nature of surrounding, kita nak go a bit deeper. We are going to study, we are going to measure our observation. Ya, maksudnya kalau kita cerita pasal panas tu panas macam mana, adakah panas tu contohnya kalau dalam bilik yang ada aircon 25 degree Celsius, kalau saya masuk dalam bilik tu saya kata sejuk, tapi kalau kita panggil kata kalau orang Eskimo duduk dalam tu dia kata panas. So maknanya sejuk dan panas tu adalah benda yang subjektif.
So apa yang kita buat adalah kita akan letak measurement. Maksudnya kita akan ukur. Contohnya kita letak termometer dapat bacaan 25 degrees Celsius. So maknanya orang Eskimo ke, orang Jepun ke, orang Malaysia ke masuk dalam satu bilik tu, semua bersetuju suhu dia adalah 25 degrees Celsius. Sebab panas dan sejuk, besar, kecil, pandang, panjang, pendek, benda-benda tu adalah subjektif. Dan benda tu adalah relatif. Kita kena compare. Jadi dalam fizik ni kita nak benda yang objektif, benda yang fix, maknanya kita tahu, okay, tu nilai dia, benda tu tak berubah. So, maknanya we are going to learn about in physics bukan sekadar nak belajar tentang nature, kita juga nak belajar tentang measurement. Meaning, in physics, measurement is very very important. Okay. Kalau saya cakap laju sangat, tolong bagi tahu. Kita tak berasa ni. Okay, now. So when we're talking about measurement, maksudnya kita nak ada benda yang diukur. So our topic for today is physical quantities. 1.1, physical quantities. Physical quantities. Okay, now, physical quantities. So kita dah tahu ni, fizik tadi nak belajar tentang surrounding dan kita nak mengukur. So kita belajar satu term baru hari ni, nama dia adalah physical quantities. So what is physical quantities? Definition of physical quantities. Apa definition physical quantities? Physical quantities ni cerita pendeknya adalah quantities that can be measured. Quantities that can be measured. Okay, contoh benda yang boleh diukur apa dia? Apa contoh yang boleh diukur, benda boleh diukur? Pembaris atau length, okay bagus. Length of a car. Okay, lagi apa lagi? Weight, bagus. Mass of a dog. Dog tu apa? Dog tu biawak pasir. Biawak pasir. Kalau saya lukis macam ni, dog. Dog. Mass of dog. Okay, apa lagi benda yang boleh diukur? Temperature. Okay, bagus. Temperature. Temperature of a frog. Contoh dia. Temperature of a frog. Temperature. Mana benda-benda ni kita boleh ukur? Ada tak benda tak boleh ukur? Bagi satu contoh benda tak boleh ukur. Benda tak boleh ukur. Apa contoh benda tak boleh diukur? Contoh-contoh benda tak boleh diukur adalah contohnya pahala. Keimanan. Kesabaran. Benda-benda tak boleh diukur ni, kita tak panggil dia sebagai physical quantities. Ya? Physical quantities adalah benda yang boleh diukur. Macam length of a car, ukur pakai pembaris. Mass of a dog tadi, kita ukur pakai penimbang. Temperature, ukur pakai termometer. Benda-benda yang boleh diukur, kita panggil sebagai physical quantities. Okay? Now, next. Kita dah tengok definition, example. Next, we're going to look at how to represent physical quantities in physics. How to represent physical quantities in physics. Okay, contoh. Kita nak cari length of a car. Length of a car. L is equal to 3,000 millimeters. You know? Macam mana represent kita punya physical quantities ni? Yang pertama, kita kena ada kita punya physical quantities. This is our physical quantity. Length of a car ni kita panggil sebagai physical quantity. We call this as physical quantity. L ni pula, sebab dalam fizik ni kita nak benda ringkas, kita nak benda simple. Length of a car tu panjang tulisannya. Malah nak tulis. So kita ringkaskan dia, kita letak satu simbol. So ini adalah simbol. Symbol for the physical quantity tadi. And then we have 3,000. 3,000 ni, this value. Ni dalam fizik, value tu ada nama. Nama value tu adalah magnitude. Kadang-kadang nama dia gempak. And magnitude tu apa? Magnitude tu nilai je sebenarnya.
nilai. Dan dalam fizik, antara benda yang paling penting lagi, bukan sekadar nilai tu, antara benda sangat-sangat penting adalah unit. Unit. Unit tu sangat-sangat penting. So, to represent a physical quantity, dalam fizik ni, we have a physical quantity. Ini physical quantity kita. We have symbol. Symbol for physical quantity tadi. We have magnitude of the symbol quantity, nilai tadi. Dan juga kita ada unit for the physical, apa, for the value tadi, for the magnitude tadi. Unit kena ada. Unit tu penting lah fizik. Unit tu penting. Unit tu penting. Okay, now. Yang seterusnya. Yang seterusnya, kita nak tengok bila kata cerita pasal unit. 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 Kita nak tengok kan, beza antara kita ada dalam dulu kita ada banyak unit. Kita ada banyak unit. Contoh, kita ada contoh untuk mass. For mass, kita ada apa? Kita ada kg. Kita ada gram. Ada negara guna pound. Dan sebagainya. Kalau panjang, kita ada meter, kita ada kilometer, kita ada sentimeter. Pasal ada orang kata ada ukur pakai kaki, ada ukur pakai batu dan sebagainya lah. So, apa benda tu? So, unit tu basically kita pecah kepada ada dua mazhab besar. Yang pertama kita panggil sebagai metric. Metric unit. Yang kedua kita panggil sebagai imperial unit. Bukan imperial Star Wars tu. Imperial unit. Metric unit, imperial unit. So, maknanya kalau pakai length, length boleh ukur pakai metric unit. Length juga boleh ukur pakai imperial unit. Contoh. Contoh. Example. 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 Kita tengok physical quantity kita. Physical quantity. Lepas tu unit in, unit in metric. And unit in imperial. Kita tengok beberapa contoh. Yang pertama, length katakan. Length. Untuk metric, untuk metric, contoh unit untuk metric adalah sentimeter, milimeter, meter, kilometer. Benda-benda kita biasa nampak. Itu kita panggil sebagai metric, metric unit. Imperial unit tak? Imperial unit tak? Contohnya apa? Contohnya feet, kaki. Contohnya miles, batu. Maknanya tak ukur dalam meter, tak ukur dalam kilometer. Dia ukur dalam kaki. Macam contoh, kat Malaysia, ada tak kita buat pengukuran guna kaki? Bukan guna kaki lah, maksudnya orang cakap panjang benda tu adalah 20 kaki. Ada tak contoh? Ada. Lalu ukur apa biasa? Ada. Biasanya kalau kita nak ukur, nak buat rumah katakan. Kan? Bila kata nak buat rumah, dia nak buat pengukuran, dia akan gunakan kaki. Bukan ukur guna kaki, guna unit kaki, itulah. Biasanya kadang-kadang kalau orang yang lama-lama sikit dia akan kata macam jaraknya, kalau macam contoh atau awak ke yang lama-lama sikit dia kata, oh, daripada sini ke tempat tu jaraknya 12 batu contohnya. Dia tak pakai kilometer. Maknanya dia masih melekat dengan imperial. Imperial unit ni dah tak banyak negara pakai. Sekarang ni kebanyakan negara dia menuju kepada metric unit. Contoh kalau yang pakai imperial unit, US. US masih pakai imperial unit. Maksudnya dia masih pakai miles, dia masih pakai feet. Dia tak pakai cm, mm, meter dan sebagainya lagi. Okay, contoh yang seterusnya, volume. Volume, isi padu. So, volume kalau metric unit we have, contohnya centimeter cube, liter dan sebagainya. Dan kalau dalam imperial unit pula, imperial unit pula, dia punya unitnya dalam contohnya gallon. Dalam perkataan gallon, segallon air. Itulah dia, imperial unit tu. Contoh lain pula, mass. Mass. So kalau dalam metric unit, you have gram, kilogram, centigram dan sebagainya. Tapi dalam imperial unit, you have pounds. Pound. Satu pound, dua pound. Dan pounds tu, kita punya simbol dia adalah LB. Simbol dia LB. Kenapa LB? P-O-U-N-D-S. Simbol dia LB. Kenapa LB? Sebabnya LB ni adalah daripada perkataan Latin. Latin dia ambil perkataan libra. Libra ni maksudnya adalah scale. Scale, scale tu boleh. Scale yang kita ada perimbang ni, tengah-tengah ni.
Lepas tu kita letak satu objek kat sebelah kanan, satu objek kat sebelah kiri. Kita balance kan. So pound tu simbol dia LB. Contoh kadang-kadang kita tengok kat, kat dekat internet apa, dia punya berat berapa? Berat dia adalah 20 pound, 20 LB. Simbol dia adalah, LB tu adalah daripada singkatan perkataan libra. Tapi kita tak bagi 20 libra, kita bagi 20 pound. Simbol dia adalah LB. Okay now. So bila kita tengok ada ada unit ni, kita ada metric, kita ada imperial. So so kita nak tengok importance of consistency. Importance of consistency. Kenapa kena penting consistency ni? Macam contoh eh, ceritanya 1 meter tak sama nilai dia dengan 1 feet. So kita nak consistent. So bila kita kata konsisten tu, macam contoh, kalau kita start nak buat rumah guna kaki, boleh tak kalau tiba-tiba katakanlah nak buat rumah 20 kaki katakan, yang panjang dia katakan. Lepas tu minggu depan datang kontraktor lain, dah dapat dia punya plan rumah, dapat nampak 20. Lepas tu dia kata, oh 20 pun 20 meter kot, boleh ke tak? Kontraktor pertama kata 20 kaki, lepas tu masuk kontraktor kedua, dia buat rumah tu pakai meter, boleh ke tak? Boleh. Tak boleh, sebab satu meter tak sama dengan satu kaki. Satu meter tak sama dengan satu kaki. Dan telah terjadi beberapa kita panggil sebagai accident yang berkaitan dengan mid imperial dengan metric ni. Ha? Contoh. Contoh. Ha? Ha, ni, contoh. Okay, saya bagi link ni dalam dalam grup telegram awak. Boleh baca sendiri contoh tu. Saya akan bacakan sikit. Boleh, boleh baca sendiri lah. Okay, contoh yang pertama. Ha, ni. Yang pertama, the Mars climate orbiter makes a crash landing in 1999. Ha, maknanya apa, kita punya orbiter di Mars. So sekarang aku masalah dia, dia kata apa? On September 23, 1999, NASA's $125 million, eh, 125 juta bukan 120 million, crashed into the crack planet ataupun Mars lah. That wasn't supposed to happen, but after an investigation, NASA finally figured out that what had gone so horribly wrong, a piece of software had calculated the force of the thrusters in imperial measurement when it should have been in metric. Maknanya, dalam komputer tu, sepatutnya engineer tu nak letak dalam bentuk metric. Tapi engineer tu letak dalam imperial. Dia isu-isu ni jadi macam mana? Bila kita buat macam contoh, bila cerita pasal climate orbiter ni, maknanya US. Bila kata US, dia punya saintis tu bukan datang daripada US je. Dia datang daripada seluruh dunia. Bila kata seluruh dunia, ada engineer yang dah di, daripada kecil sampai ke besar, kita pakai metric. So bila suruh masukkan nilai, dia masukkan dalam metric. Padahal software tu dalam imperial. So bila kita masukkan nilai tu, salah. So bila salah calculation, ini kita panggil sebagai a very expensive mistake. Ya, 125 juta US dollar ke ringgit. Ini contoh yang seterusnya. In 2001, in LA Zoo, the 25, kita ada 75 years old Galapagos tortoise, kita ada kura-kura besar 75 tahun, to the Exotic Animal Training and Management Program at Moore Park College, but the school would need to build their own enclosure. Maksudnya kita nak simpan kura-kura ni dalam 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 zoo tu. Okay. The problem is, they need to know how big the tortoise was. The zoo told folks at Moore Park College that the clearance, clearance tu nama kura-kura tu, weight 250. Bila kata weight 250, apa masalah kat situ? 250. Tak tahu unit berapa. Bagus. Tu kita kata unit tu penting. So dia kata berat berapa? Berat dia 200.5. So bila kata 200.5, dia take for granted orang faham 200.5 atau apa. So tengok baca bawah tu, Moore Park College built an enclosure for clearance, kura-kura tadi, assuming that he weighed 250 pounds. In reality, berat kura-kura tu adalah 250 kilogram. So bila kita kata 250 kilogram bersama dengan lebih kurang 550 pound. Maknanya lebih daripada double daripada 250 pound tadi. So apa jadi? Dia buat pagar tu untuk menampung 250 pound. So ataupun 250 kilogram. Kura-kura tu berat dia dalam 500 kilogram lebih kurang. So agak-agak pagar tu boleh tampung ke tak? Tak boleh. Tak boleh. Tak boleh. Ha, kura-kura tu ni dia langgar je pagar tu pun terbuka. Tak pasal-pasal. Nasib baik kura-kura. So tak adalah jauh sangat daripada pergi. Nasib baik kura-kura. Ha ni.
ada masalah lah tahun 83. Air Canada jet runs out of fuel. Ini bukan main-main ni. Maknanya benda ni yang accident. Satu, benda yang mahal. Yang kedua ni membabitkan nyawa ni. Okay now. Canada dulu pakai Imperial. So dia baru berpindah kepada Metric pada tahun 1970 lebih kurang. Okay. So dia kata on July 29th, 1983. Dia kata Air Canada Flight 143 ran out of fuel. Air Canada had been measuring fuel in pounds for years before finally switching to kilogram. Kalau kita perasan tadi, pound kepada kilogram ni kurang separuh. Maksudnya 250 kilogram bersamaan dengan 500 pound. So katakanlah kalau kapal terbang tu perlukan 200 kilogram. 200 kilogram of fuel. Lepas tu engineer tu ataupun orang yang masukkan ataupun dia punya mekanik tu masukkan 200 pound of fuel. Maksudnya apa tu? Maksudnya kapal terbang tu kurang lebih kurang separuh daripada minyak yang sepatutnya kita dia dapat. So apa jadi? Apa jadi kalau minyak tak cukup? Kalau kereta minyak tak cukup, kita pergi berhenti jalan. Berhenti Petronas kan? Kalau kapal terbang minyak tak cukup, berhenti kat dia. Kapal terbang minyak tak cukup. Ha, itu kita pakai terkempas. Ha? Dekat atas tak, dekat atas langit tu tak ada Petronas. Ha, Petron pun tak ada. So kapal terbang ni maknanya benda tak boleh nak main-main. Benda macam ni tak boleh main-main. Maknanya pentingnya unit ni tadi. Ha, so kata fizik tu unit tu penting and consistency tu penting. So bila awak jawab soalan-soalan fizik, jangan sekadar tulis nombor je. Awak kena tahu unit apa kita letak tu. Okay? Dan benda tu kena dibiasakan daripada kecil lah. Supaya bila awak kata dah jadi engineer ke, dah jadi orang-orang yang hebat-hebat kan nanti, tak ada berlaku kesilapan-kesilapan ni. Dan kesilapan ni dah berlaku. Ha, boleh baca lagi yang seterusnya tu. Ha, kesilapan-kesilapan ni dah berlaku. Kesilapan yang mahal, kesilapan yang membabitkan nyawa. Awak sebagai engineer kalau benda tu berkaitan dengan nyawa, memang satu mimpi ngeri lah. Ya, so kena konsisten. Okay, so settle cerita pasal metric and imperial. Okay, for physics SPM atau physics yang kita pakai kat Malaysia ni, kita akan pakai metric. Kita akan pakai metric, kita akan pakai cm, kita akan pakai liter, kita akan pakai gram, kilogram, second dan sebagainya lah. Okay, now settle. Now sekarang ni kita nak tengok cerita tentang types of physical quantity. Types of physical quantity. Okay, physical quantity ni quantity boleh diukur. Sekarang ni apa types of physical quantities? We have basically two types of physical quantities. Kita ada two types of physical quantities. Yang pertama kita panggil sebagai base quantity. Skala. Yang kedua kita panggil sebagai derived quantity. Skala and vector quantity tu kita akan tengok next lecture. Hari ni kita akan tengok base dengan derived quantity. Okay. Now, kalau buka buku teks yang saya bagi tu, dia ada definition dia. What is a base quantity? Dalam bahasa ini, kita panggil sebenarnya quantity asas. So, base quantity is a physical that cannot be derived from any other physical quantity. So, base quantity. Base quantities. Definition for base quantities. Ha, ini kena ingat lah sebab masuk dalam SPM sekalipun. Definition of. Ha, awak kena ingat kan? Even awak form 3, awak sekarang ni tengah belajar syllabus form 4. Benda yang masuk SPM. Ha, so jangan rasa benda ni macam form 3, form 4, form 5 ni lambat lagi. Ini syllabus SPM yang belajar. Dan juga IGCSE. So the definition of base quantities is the quantities that cannot be derived, cannot be from any other quantity. Any other quantity. Apa maksud dia ni? Maksudnya quantity, base quantity is a quantity yang duduk sorang-sorang. Ha, kita tak combine. Macam mana combine? Combine kita akan tengok dalam derived quantity. Okay. Next, yang seterusnya. Examples of base quantities. Okay, examples of base quantities. Now, we have, kalau boleh tulis ni, pertama kita nak buat table sikit, physical quantity. Okay, physical quantity.
Now, physical quantity. Kita ada berapa physical quantity yang base quantity? Untuk level SPM ataupun untuk level awak ni, kita ada 7 base quantity yang awak kena ingat. The first one is mass. Yang kedua, kita nak tengok length. Yang ketiga, kita nak tengok absolute temperature. Temperature lah, basically. Absolute temperature. Another one is electrical current. Electrical current. Lepas tu kita ada luminous intensity. Yang ni tambahan. Dulu tak ada ni. Dulu tak termasuk dalam syllabus. Luminous intensity. Apa benda luminous intensity ni? Luminous intensity ni adalah kekuatan cahaya tu. Macam contoh, katakanlah kalau saya ada dua objek. Satu torchlight, satu lagi laser. Kalau torchlight dengan laser, antara dua tu, mana satu lagi sakit kalau saya suluh kat mata? Torchlight ke laser? Laser. Laser lagi. Laser lagi sakit, maknanya dia punya luminous intensity lagi tinggi. Last kali we have number or amount of substance. Dia orang belajar dalam chemistry je. Amount of substance. Okay, now. So we have 7 physical quantities that you are going to learn. Dalam kita punya syllabus ni. Next. Bila dah ada physical quantities, macam saya cakap tadi, benda tu panjang. Fizik ni tak suka benda panjang-panjang macam ni. So kita nak ringkaskan dia. Bila kita nak ringkaskan dia, apa kita buat? Kita jadikan dia sebagai apa? Kita jadikan dia sebagai simbol. Simbol. Tak nak tulis M-E-S-S, L-E-N-G-T-A, panjang-panjang tak nak. Malas tulis. So kita buat simbol. So for mass, what is the symbol for mass? Agak-agak apa simbol untuk mass? M. M kecil. Small M. Length? L. L. Small L. Small L. Small L saya buat macam tu. Untuk mengelakkan orang confused antara L, 1 dengan I. So small L saya buat macam tu. Absolute temperature. Temperature. Apa simbol for temperature? So, simbol for temperature agak-agak. Celsius. Simbol for temperature is T. T besar, temperature. Electrical current, simbolnya adalah I. Capital I. Luminous intensity, simbolnya adalah IV. Amount of substance, simbolnya adalah N. Okay, next. Kita dah tengok simbol, kita dah tengok physical quantity. Kita dah tengok dia punya apa pula? SI unit. SI unit ni adalah unit standard. Macam contoh kalau mass. Apa unit-unit untuk mass yang awak tahu? Apa unit-unit untuk mass kita tahu? Contoh. Bagi contoh. Unit untuk mass. KG. Gram. Centigram dan sebagainya. So, unit standard untuk mass adalah kilogram. Walaupun kita banyak, kita ada gram, kita ada centigram dan sebagainya, tapi the standard unit is kilogram. The standard unit for length is? What's the standard unit? Meter. Okay, bagus. Meter. Okay, the standard unit for temperature. What's the standard unit for temperature? Fahrenheit, Celsius. Kelvin. Kita ada Fahrenheit, we have Celsius, we have Kelvin. The SI unit for temperature is Kelvin. Electrical current. Apa dia agak-agak kalau pernah dengar? Ampere. Ampere. Luminous intensity. Candela. Amount of substance. Mole. Okay now. Apa masalah dengan fizik dengan unit ni? Panjang ke pendek ni? Panjang ke pendek? Panjang. Dalam fizik kita nak pendekkan dia. So kita buat simbol. Simbol for SI unit. Simbol for SI unit. So simbol for mass. Simbol for kilogram. Kita ada kg. Meter. Small m. Absolute temperature. Ataupun Kelvin tadi. The symbol is capital K. Okay, electrical current. What's the symbol for ampere? Capital A.
Capital A. Candela, CD, Mool. M-O-L. Hilang satu E. Hilang satu E. Okay, next. Yang seterusnya. Yang seterusnya, bila kata benda-benda ni boleh diukur, mesti nak ada alat untuk mengukur. Instrument for measurement. Okay, now. Apa alat untuk ukur mass? Apa nama dia? Alat untuk mass apa dia? Kita katakan penimbang lah. Weighing scale. Apa nama alat untuk ukur panjang? Ruler. Ruler, bagus. Ruler ataupun kita panggil sebagai meter rule. Meter rule. Ruler atau meter rule lah. Nama benda sama lah. Meter untuk pembaris juga. Okay. Absolute temperature. Kita pakai apa? Temperature. Ukur pakai apa? Thermometer. Oh, bagus. Thermometer. Thermometer. Okay, last. Yang lagi dua nanti awak cek sendiri. Electrical current. Ukur pakai apa? Current. Pakai ammeter. Ammeter nak ukur voltage. Takkan belajar lagi lah. Capture electricity. Okay, next. Yang seterusnya. Dah settle dah bahagian physical quantity kita ni. Untuk base quantity. So sekarang kita nak masuk derived quantity. Derived quantity. Okay, derived quantities. So for derived quantities, kita tengok definition dulu. Derived quantities. Derived quantities are quantities that can be derived from base quantities. Quantities that can be derived from base quantities. From base quantities. Apa maksud derived ni tadi? Derived ni mana kita nak combine lah. Combine macam mana? Derived ni biasanya sama ada kita multiplication. Multiplication atau division atau both. Itu kita panggil sebagai derived. Maksudnya macam mass darab dengan mass. Mass bahagi dengan time contohnya. Itu kita panggil sebagai derived quantity. Tapi kita akan tengok contoh dia lah. Okay, example. Katakanlah volume. Okay, bagus. Volume. Ini macam buku teks ni. Volume. Okay, volume. Volume ada simbol. Volume sebenarnya V. V, capital V. Capital V. So what is volume? Volume is length, panjang dan lebar dan tinggi Length times width times height. Height. Okay, now. Length, ukur pakai apa? Length, ukur pakai? Meter ruler. Meter ruler. Okay, meter ruler maknanya length lah. Width ukur pakai meter rule juga. Height pun ukur pakai meter rule. So basically dia adalah base quantity. Base quantity apa? Length ni adalah kita punya length times width. Width pun ukur pakai meter rule. Meter rule pun kita pasal length juga. Height. Height pun ukur pakai meter rule. So meter rule adalah untuk ukur physical quantity of length. Length. Meaning volume comes from 3 kali length. Maksudnya kita derive daripada length times length times length. So kita akan dapat length kuasa 3. So what's the SI unit for volume? So bila cari SI unit, bila kita nak cari SI unit sesuatu tu, kita kena cari SI unit untuk dia punya physical quantity. Apa SI unit untuk physical quantity of length? Length. SI unit dia apa tadi? SI unit dia adalah meter. Length, meter kuasa 3 ni. So length ni adalah SI unit dia adalah meter dan kena ingat ada kuasa 3. So the SI unit for volume is meter cube. Meter cube. Okay, contoh lain. Katakanlah kita ada speed V. Okay, biasa speed ni kat dalam kereta kat motor apa dia punya unit dia? Apa unit dia? Km per hour. Kilometer per hour. Bagus. Kilometer per hour. Okay. Bila kilometer per hour ni, ada berapa physical quantity di sini? Ada berapa physical quantity? Dua. Apa dia? Dua. Okay, the first one is kilometer. Kilometer tu apa dia?
Line. Okay, bagus. Lepas tu kita ada hour. Hour tu apa? Time. Hour tu apa? Time. So maknanya dia dirah daripada line dengan time. So apa SI need for speed? What's the SI need for speed? Line. Apa SI need dia? Kita belajar tadi. And. Bagus. Ia adalah meter. Okay. Next. We have time. Apa SI need for time? T. Second. So kita dapat S. Second. So kita akan dapat meter per second. Kita dapat meter per second. Ada tinggal satu ni. Baik tengok. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Ada satu lagi. Ha, bagus. Satu lagi base quantity adalah time. Baik. Time. Symbol for time adalah T. SI unit for time adalah second. Second. Simbol for SI unit adalah S. Instrument untuk ukur dia adalah stopwatch. Bandit ke apa-apa lah. Bandit sejak tu ikutlah. Stopwatch. Okay. That's derived quantity. So today, basically apa yang saya nak awak belajar adalah yang pertama, what is physical quantity? Yang kedua, apa beza antara metric dengan imperial? The third one is the difference between base and derived quantities. Now, so apa kita akan buat lah, kita akan tengok. Kita akan tengok dalam buku teks awak ni. Page 7. Page 7. Kita akan buat latihan page 7 bersama-sama. We're going to look at page 7 and we're going to do the exercise on page 7. Okay. Okay. Now, tengok page 7 ni tadi. Okay. Kita tengok area. Area. So area, area, area symbol, symbol for area is A. The formula for area is A equal to L squared. A equal to L squared. L tu adalah panjang, tadi adalah length. So in term of base quantity, in term of base quantity, area is L times L. Lepas tu in terms of SI unit. Okay, apa SI unit dia? Apa SI unit for L? What is the SI unit for L? Maknanya kita akan dapat meter times meter. So SI unit for area is meter squared. Okay, volume lah. Volume. So in terms of base quantity, apa kita ada? In terms of base quantity. Hi. L times L times L. L times L. Times L times L. L times L. So kita akan dapat apa dia? L cube. L cube. So in terms of SI unit. Kita dapat SI unit. Meter times meter times meter. Meter times meter times meter. So orang akan dapat meter cube. Macam barrier lah. Density. Density. Ni huruf apa ni? Huruf apa ni? Huruf apa tu? Macam P. Tapi bukan P. Huruf apa tu? Huruf apa tu? Ada siapa-siapa yang tahu? Bro. P terbalik. P terbalik. P terbalik macam ni, P terbalik. P terbalik macam ni. Macam huruf D. Huruf apa tu? Itu kita panggil sebagai huruf row. Row. Haa, row. Eh, kadang orang panggil P terbalik, kadang orang panggil P sengit. So, nama dia adalah row. Haa, row. So, the symbol for density is row. So what is density? Density is mass over volume. So bila kata mass over volume, maksudnya kita akan ada apa? Kalau ingat balik cerita pasal mass tadi, mass adalah M dan volume datang daripada atas tadi. What is volume? Volume is length times length times length. So kita akan dapat meter per length cube. So apa SI unit dia? Meter. What's the SI unit for meter? Apa SI unit for meter? What's the SI unit for meter? M. M. Eh, meter pula. Sorry, bukan meter ni. M ni mass. Mass. KG. Silap. Silap ni SI unit for meter. KG. KG. Aduh. KG. Divided by. Okay, length. Apa SI unit dia?
M. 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 So ada berapa M tu? M cube. M to the power of 3. So meter cube. So unit dia adalah kilogram per meter cube. Boleh follow lagi? Boleh, boleh. Okay. Boleh. Kita tengok velocity. Velocity is small v. Velocity, dia punya formula dia is length of a time. So length. So kita akan dapat length in term of base quantity, kita akan dapat length divided by time. But time per SI unit, time per base quantity, length per base quantity. So length. Apa SI unit dia untuk length? Meter. Time. For time. S. Okay. Dapatlah kat situ meter per second. Okay, acceleration. Acceleration. So acceleration is A, simbol A kecil. So acceleration is what? Acceleration is rate of change of velocity ataupun velocity over time. So velocity over time. So bila kata velocity over time, saya dah padam dulu. Okay, jelas tu. Sekarang juga. Now, velocity over time. So, bila kata velocity over time, velocity. Velocity tu apa benda tadi? Tengok kat atas tadi. Velocity tu adalah length over time. Length over time. Over time. Lepas tu ada satu lagi bawah ni. Over time lagi. So apa kita akan dapat? Kita akan dapat length over time kuasa 2. So bila awak ada length over time ni, time tu akan turun bawah. So jadi akan jadi time darab time lah. Dia akan jadi macam ni. Dia akan jadi length over time darab time. Ataupun length over time square. Okay, length. What's the SI unit for length? M. M. Meter, bagus. What's the SI unit for time? S. Tapi kena ingat dua. Second square. Ataupun adalah meter per second per second. Ataupun meter per second square. Kalau kita sebut meter per second per second. Kalau kita sebut meter per second square. Tak ada salah. Okay, next. Force. Force. F. F, dia punya equation ni adalah F is equal to MA. So M. M tu M lah. Tak ada masalah. M tu adalah M. Base quantity dia adalah M. Times acceleration. Okay, kita dah buat tadi acceleration tadi. What is acceleration tadi? L over T square. L over T square. L over T square. L over T square. So awak akan dapat M L over T square. M L over T square. Okay, so saya akan lihat pada dulu. Okay, so SI unit dia adalah M, mass. What's the SI unit for mass? Kg. Kg. What's the SI unit for length? M. Okay, bagus. Kita. What's the SI unit for T? Second S. S2. Tapi ada square. Adalah simbol for length, so simbol for time. So kita akan dapat SI unit dia adalah kg ms minus 2. Kg ms 2. Dan kadang-kadang unit-unit ni ada nama special dia. Macam contoh force, kg ms minus 2, nama special dia adalah newton. Newton. Meaning 1 kilogram meter per second squared is equal to 1 newton. Ataupun kita buat 1 N. Bila kita nak tulis unit, bila nak tulis nama unit, nama unit kita datang daripada nama Isaac Newton. So, bila tulis nama contoh 1 newton, pastikan huruf depan huruf kecil. Dia tak boleh tulis 1 newton. Tak boleh. Sebab apa? Newton ni nama orang. So dia kena 1 newton huruf kecil. Macam contoh Pascal. Pascal tu nama orang juga. Blaise Pascal. So tak ditulis 1 Pascal P besar. Okay. Okay. Next. Yang seterusnya. Kita tengok sikit ni. Next. Okay, momentum. So momentum definition adalah mass times velocity. So in term of base quantity, mass adalah mass. Tak ada masalah sebab mass adalah base quantity. Dan kita dah buat tadi velocity is length over time. So kita akan dapat mass times
length of the time. Mass times length of the time. Okay, now kita nak check. So mass. What's the SI unit for mass? Kilogram. Kilogram. What's the SI unit for length? M. Meter. M. Meter. What's the SI unit for time? S. Second. So kalau kita combine ni kita akan jadi kilogram meter per second. Okay. Next pressure. Pressure. Okay, nak pressure. Eh? Pressure. Dia punya equation ni adalah. Okay. Pressure ni dia punya equation adalah force over area. Okay, force. Kita dah buat dah force tadi. Kita dah buat ke belum? Dah. Okay, apa force? Mass. Apa itu force? Mass times. Mass times. Acceleration. Length over time squared. Okay, itu force. Okay, itu force divided by area. So area tu apa? Area. Tengok atas tadi. Area tu apa? M2. L squared. Okay, so kita akan dapat L squared. So bila kita combine, kita akan dapat M L divided by L squared T squared. Okay. Boleh follow lagi? Okay, now. Sekarang ni kita ada dua L kat situ. Ada kat atas ada L, kat bawah ada L. So apa kita boleh buat? Kita boleh potong L tu. Potong. Okay. So maknanya kita akan dapat ML T square. M over L T square. L T square. M over L T square. L T square. Okay, now. SI unit dia. Mass. What's the SI unit for mass? Kilogram. What's the SI unit for length? Meter. M. Okay, bagus. Length is meter. Time? Second. Tapi ada square. Kita ingat. Kita ada square. Second square. So, kita akan dapat kilogram meter negative 1. S negative 2. Kena ingat tadi. Dan nama special for pressure is Pascal unit dia. Ini 1 Pascal, the symbol ni 1 Pascal is equal to 1 kilogram per ms negative 2 ataupun 1 kilogram m negative 1 m negative 1 s negative 2. Okay. Okay, next. Energy, work. So work, kita buat dulu. Okay. Now, work is equal to force times displacement ataupun length. So bila kata F darab L, F, kita dah define belum F tadi? Dah. Okay, kat mana kelihatan? Okay, F kat sini. So force is sini. So kita dapat F is equal to L over T square. Square. Times. Times apa? Times apa tu? Times L. L tu apa? Length. Times length. So kita dapat apa? M. M L square. Over T square. Okay, bagus. Okay, now. M. What's the SI for M? Kg. SI for M is kg. What's the SI unit for L? M square. Meter. M square. Tak ada lain lah. So, SI unit for L is meter. So, kita ada square kat situ. Kita akan dapat meter square. Meter square. Divided by time. What's the SI unit for time? S. Second. S square. Second. Ada square. Dapat lah kat situ. Kg. M squared S minus 2. Dan kg M squared S minus 2 ni ada nama special. Nama special ni adalah joule. Simbol dia adalah G. Okay, last. Charge. Charge simbol dia adalah Q.
So equation charge is equal to IT. Q is equal to I times T. I tu apa tadi? I tu apa? Electrical current. Bagus, electrical current. So maknanya kalau kita nak bid in term of base quantity, electrical current tu base quantity lah. Yeah. Okay, time. Time tu base quantity tak? Yeah. Base quantity. Yeah. So tulis dia. So kita akan dapat IT. Okay, now. Untuk I, current. Electrical current, simbol, unit for electrical current is? Ampere. Symbol for, unit for time is? Second. Second. Nombor dia apa? Ampere, second. Dan ampere second ni ada nama special. Nama special ni adalah coulomb. Coulomb. Dia adalah C besar. Coulomb, simbol dia adalah C besar. Okay. Okay. Now. Habis lah. So, ini kita belajar pasal apa? Kalau ingat. Kita belajar pasal apa ini? Base quantity. Base quantity. Kalau quantity-quantity tadi, kita belajar pasal apa? Physical quantity. Yang pertama itu, we learn about what is physics. And then, we learn about physical quantities. Kenapa physical quantities? Sebab kita nak belajar tentang importance of measurement. Lepas tu, we have learned about what is physical quantities. Physical quantities adalah quantity yang boleh diukur. Contohnya, panjang kereta. Contohnya, jarak daripada bumi ke bulan. Contohnya, suhu bilik. Contohnya, masa yang diperlukan untuk bergerak daripada sini ke KL katakan. Lepas tu, benda-benda tak boleh diukur, kita tak panggil sebagai physical quantities. So, biasanya benda tak boleh diukur ni tak masuk dalam fizik lah. Tak masuk dalam fizik. Okay, now. And then we have learned about how to represent physical quantities. Maksudnya, untuk represent physical quantities, kita kena ada nama physical quantity kita, symbol for our physical quantity. Lepas tu, magnitude. Magnitude tu apa? Magnitude tu nilai je sebenarnya. Nilai. Dan juga yang paling penting kena ada unit. Tak, I cannot stress that enough. Unit tu memang sangat-sangat penting. And when we talk about unit, unit ni kita ada dua masalah besar. Yang pertama kita panggil sebagai metric unit, yang kedua kita panggil sebagai imperial unit. Kita biasanya pakai metric unit. Ada negara-negara pakai imperial unit. Kita biasa pakai metric unit. Okay? Now, and I have shown to you what's the importance of consistency. Kalau awak nak pakai imperial unit, daripada awal sampai habis imperial unit. Nak pakai apa metric unit, daripada awal sampai habis kena pakai metric unit. Sebab apa? Sebab kita dah tengok tadi antara masalahnya, satu masalah melibatkan kewangan yang besar, yang kedua masalah melibatkan nyawa. Sebab tu unit tu penting. Unit tu penting. Ha, tak boleh macam kura-kura tadi. Tak boleh cakap kat dia, the mass of the kura-kura is 200.5. Orang tak faham. Orang akan buat anggapan sendiri. Unit tu penting. And then we have learned about physical quantities. Types of physical quantities, we have base and derived quantities. Kita dah tengok definition of base quantities. We have looked at the 7 of physical quantities that you should learn in physics. Kita ada mass, length, absolute temperature, electrical current, luminous intensity, amounts of substance and time. And we have learned about derived quantity as well. Apa definition of derived quantities? Example of derived quantities. And we have learned on how to get the SI unit from our derived quantities. Ini latihan kita buat. Okay. Okay. Now. So, itu sahaja untuk hari ini. So, recording untuk hari ini, saya akan hantar insyaAllah kalau tak ada masalah, kalau recording ini berjadi, saya akan hantar dalam, saya akan letak dalam Google Classroom kita lah. Siapa-siapa yang ada masalah untuk masuk Google Classroom tu, nanti saya akan bagi code untuk masuk Google Classroom dalam grup Telegram tu. Okay, any other question? Tak ada? Lepas ni subjek apa ni? English. Yeah. So all the best, and I'm glad to finally meet you guys again. Akhirnya dapat jumpa lagi selepas cuti yang panjang ni. Take care. COVID-19 masih ada, and happy learning. Okay, thank you. So we end our class today with Tasbih Kafarah and Suratul Asr. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, thank you very much. Thank you, sir. Thank you, sir. Okay. Bye, sir. Thank you. Bye, sir. Bye. Bye.